berasa amat tertarik hati kepada langkah yang dibuat oleh Astro ini, kerana dalam memberi akses kepada 37 saluran, iaitu 18 saluran TV dan 19 saluran radio, maka pihak pengguna akan dapat channel-channel yang akan memberi program-program yang bersifat hiburan. Tetapi di samping itu, ada beberapa channel yang bersifat menyediakan konten yang memberi pendidikan, terutama sekali kepada anak-anak kita yang masih di bangku sekolah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya diberitahu bahawa seramai 50,000 rakyat Malaysia akan mendapat nikmat daripada pihak Astro menyediakan kemudahan TV satelit secara percuma ini untuk rakyat Malaysia. 50,000 isi keluarga sebenarnya yang didasarkan kepada database e-kasih seluruh negara dan tidak lama lagi meliputi Sabah dan Sarawak juga akan mendapat kemudahan TV satelit secara percuma ini. Syabas saya ucapkan kepada pihak Astro. Produk dan perkhidmatan yang bersifat produk yang boleh dikaitkan dengan satu Malaysia. InsyaAllah kita akan perbanyakkan lagi produk dan perkhidmatan kepada rakyat. Dan hari ini pelancaran TV satelit percuma untuk rakyat boleh juga disifatkan sebagai salah satu lagi produk satu Malaysia untuk rakyat. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, biarlah kita gunakan perkhidmatan ini untuk kebaikan kita. Semoga rakyat Malaysia, terutama sekali yang 50,000 ini yang bakal menerima TV satelit secara percuma ini, akan terhibur dan di samping itu akan mendapat maklumat yang terkini, kerana ada news channel, berita, dan juga anak-anak mereka akan mendapat sumber pembelajaran yang tentu sekali akan memberi banyak manfaat kepada mereka. Jadi tiga kesan baiknya, iaitu maklumat, hiburan dan pembelajaran. Ini semua adalah kebaikan untuk rakyat Malaysia. Enjoy Astro!